Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Thaqif ICT. Hari ini kita akan menaik taraf laptop HP Notebook 15 BS642TX, di mana kita akan menambah SSD kepada laptop ini. Tamatkan punca kuasa kepada laptop dengan menanggalkan power adapter dan mengeluarkan bateri. Terdapat dua klip yang mengikat bateri di tempatnya. Cover belakang laptop ini perlu dibuka. Terdapat 10 skru yang perlu dibuka, termasuk 4 skru yang tersembunyi. Proses membuka dimulakan dengan 6 skru ini. Empat skru yang tersembunyi terletak di bawah empat kaki getah pelapik ini. Kumpis sedikit kaki getah tersebut untuk mengeluarkan skru. Keluarkan optical drive. Menggunakan prying tool yang sesuai, cungkil sedikit di bahagian tepi laptop. Klip-klip kecil akan terbuka di sepanjang bahagian tepi laptop. Angkat cover belakang laptop selepas semua klip dibuka. SSD akan dipasang di slot M.2 ini. Slot ini hanya menyokong SATA. Ini ialah SSD 120GB yang akan digunakan. Sebelum SSD boleh dipasang, terdapat satu skru kecil yang perlu dibuka. Masukkan SSD ke dalam slot M.2 ini. Tetapkan kedudukan SSD menggunakan skru kecil yang telah dibuka tadi. Pasang semula cover belakang laptop. BIOS laptop ini tidak menunjukkan sebarang maklumat berkaitan dengan storan yang ada. Jadi, antara cara untuk memastikan pemasangan SSD tadi berjaya, gunakan installer Windows. Ini ialah SSD bersaiz 120GB yang telah dipasang. Selepas semua okey, boleh mula proses pasang semula bahagian cover belakang laptop. Pasang semua skru dan boleh bersedia untuk install Windows ke dalam SSD baru ini.
Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.